Alah, musim-musim panas ni ke, kalau buat ais milo kepaya, Allah sedaknya. Cik bagi patah timur tadi, tapa tu kat napuk lah bahaya-bahaya marshmallow ni air telio. Pulak cik pergi tengok kikah ni, takut ada anak hitam. Ambil lah suti, boleh mulut muka telio, ke? Iya, berigak. Fuh, nasib baik. Dia tengok saja, dia tak napuk cik bimu makan gapo. Hehehe, gitulah saya awak weh. Sebabnya kita duk royak kanak, jangan duk makan go tu, jangan duk makan go ni. Kalau kita duk makan deperio, dia tak caya lah kitanya. Okey, pada dulu bak ngepek. Mari kita buat dulu resepi milo ais kepa ni dek. Mula-mula kita buat dulu milo kepa ni. Bubuh 3 sudu besar milo. Lepas tu 3 sudu besar susu pekat manis. Air panas 2 sudu besar. Gak awak kucalah siapa milo tu hacu. Gak mesti saya awak tertanya-tanya ke cik bini. Ada mesin air batu capa kat rumah dia. Tak ada. Si awak weh cik bi guna blender Han River ni je. Nyaw. Mesti si awak tak percaya ke. Boleh blend halus tu mah. Halus. Alo, bonawak makan awak anak beranak tu kat. Pada beli blender ni. Yang ni perlu ria jaga go dia ni. Lepas tu kat awak bubuh lah. Aduh ni milo. Kita buat awal-awal saat ni. Bubuh atas tu. Allah sedaknya. Cik bi nak weh amari awal-awal. Dan kalau si awak ada kecil manis. Jangan nak buat lah. Ais milo kepa ni manis. Nothing weh. Si awak weh. Ni cik bi buat ni sajalah ni. Sebabnya telio. Kalau beli ke moya 10 ya ni sebekah besar ni. Gak anak kitanya ramah. Kita buat sendiri lah si awak weh. Tu kat cik bin nak terah lah. Makan puak lah semuluk dulu. Ya Allah sedaknya. Sikit gigi-gigi. Bikak manis is good.